Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nur Azia binti Haji Mat Saleh. Saya mengajar di Prasekolah SK Pantai Manis, Papar, Sabah. Mengapa saya membina bahan inovasi ini? Inovasi ini terhasil berdasarkan kepada masalah dan isu yang berlaku di prasekolah. Pertama, murid lambat untuk kenal dan tahu nilai nombor 1 hingga 20. Dan yang kedua, apabila tidak menguasai nombor, maka tidak akan berlakunya operasi tambah dan juga tolak. Rentetan daripada masalah dan isu itu, maka terhasillah bahan inovasi yang dinamakan MySmart FC. Apa itu MySmart FC? MySmart, smart itu adalah mudah, cepat dan tepat. Manakala FC itu pula merupakan finger counting ataupun secara ringkasnya belajar dengan lebih mudah, cepat dengan menggunakan jari sendiri. MySmart FC merupakan satu teknik membilang dengan menggunakan jari. Ia merupakan satu kaedah tradisional tetapi telah diinovasikan dengan teknik yang baru. Inovasi ini telah dimulakan sejak tahun 2017 lagi, iaitu dengan nama Kee Chong Di. Tumpuan hanyalah kepada operasi tambah. Dan pada tahun 2018, ianya ditukar kepada kit jari sapu di mana ianya memperkenalkan nombor-nombor pada jari dan juga operasi tambah tolak. Dan pada 2019, bahan inovasi ini ditukar lagi kepada MySmart FC dengan bentuk bahan yang lebih kecil sedikit. Bahan ini mengandungi cecincin nombor yang digunakan untuk mengenal nombor dan juga nilai nombor, serta sarung tangan kepada murid yang menghadapi masalah kekurangan jari, serta buku aktiviti 1, buku aktiviti 2, manual penggunaan dan juga rancangan mengajar harian. Keistimewaan bahan inovasi ini iaitu ia selamat digunakan dan mesra pengguna. Tambah pula, pembelajarannya merupakan dua dalam satu, iaitu murid kenal nombor, tahu nilai nombor dan boleh menyelesaikan masalah bagi operasi tambah dan tolak. Dan untuk pengenalan kepada nombor, saya telah selaraskan mengira, iaitu bermula dengan ibu jari di tangan kiri dengan nombor 1, 2, 3 dan seterusnya. Ianya amat mudah, tidak memerlukan kos yang banyak. Dan yang paling menarik, ia menggunakan pelbagai warna pada cincin nombor. Burung simpan dulu. Okey. Biru, kuning. Dia kamu punya tu. Siapa mau buang dulu? Awaklah buang dulu. Okey, 2 tambah 4. Cepat, 2. Tambah lagi 4. 6. Betul tak apa yang sudah tembak? Betul? Betul tak? Berapa sana jawapannya? 6. Betul ke 6? Mari kira. 3, 4, 5, 6. Cuba lagi. Kura-kura letak. Betul ke 6? Mari semak, semak, semak. Berapa cuman? Mari kita kira di sini, betul atau tidak? Betul. Sekarang kita pakai cari tunjuk. Mula-mula 3. Datang lagi 3 jari. Datang lagi 3 burung. Berapa semua? Betul tidak 6? Sedia dulu tangan 4. Tunjuk jalan 4. Tambah 4. Betul tidak si Jana jawab? Betul. 1 untuk Jana. Sedia 4. 4 tambah 5.
Sudin. Sembak. Ulang-ulang empat. Betul, sembilan. Okay. Intan, buka nombor 15. Alih. Oh, awak sakit. Dari atas, turun. Awak. Okey. Nombor